jiruyu kana ka tamare ananti adda ahbash kaje da bunjiru ahbash kaje da mu nama biya abasha tokko ahbash ananti mitinama sheik abdullah harari jidam sheik abdullah sheik muhammad jidam aka da mu tokko adi sibe kana tinama adi be jidi ka aman arge be kaje man guddo wagga gara tagantani shani ta'alikin kalbe kuwa so alima gudda alima mudarrisa andiyirratti nama qara jimman baale biyya Itoophiyaa kana keessatti lafni namni aalima jedhamu hundarra deemanii nama qara'ee biyya sanaa haayilasillaasee jibee haayilasillaasee jalaa baqatee biyya makkaatitti deemu biyyi makkaatun fudhachuu jiddee amantii isaan hordofanii fi amantii suufiyyaa wajjin walitti fiinsa walitti fudhantiinsa waan hin qabneef ofirraa ari'ani. Suriya ta'ani suriya irra lubnaan deemanii biyya libaanos deemanii achitti hanga dhumaatitti achi ta'aa turan jechuudha. Jara arabaattu namni kun biyya abashaa irraa waan dhufeef abash nama abashaa jechuun maqaa kanaan waaman malee abash wanti jedhamu jiru amantii sheekha kanaa mootu suufiyyaa amantii aditti amanu fakkeenyaaf. Suufiyyaa qulqulluudha jechuudha. Amantii mazhaba imaam shaafiyyii nama hordofu jechuun qulqullummaadha. Waan tokko waan hin qabu. Imaam shaafiyyii qulqullummaadhaan nama itti amanu jechuudha. Fakkeenyaaf warra wahaabiyyaa jedhamu kanaan wanti irratti waliin galamaa sheekh kun diyaara hingayaa jedhan awliyaa. Ziyaarri gaa sharqiitti ziyaaraan ittiin ga'utu jira jedhanii kitaaba daraddaranii tapha tokko miti lamaa miti bal'inaan daraddaranii hanga diinan keessa dhaabatu irraa ka'ee tanatananii nama dhiyeessu jechuudha nama piroofeesara kitaaba nama 240 nama barreessu namni kun sadarkaa addunyaa irratti nama beekama. Kanaaf namni kuni ziyaara hin gayaa moolinni nabii baasu hin gayaa jedha akka itti ga'u kitaaban himan nu warra kitaaba sii bitti akkuma beekan nu hojii mootummaa beekna malee waa'ee kitaaban beekna kana isaan finnaan jarri kun mormii dhakaan mormiidhaan akka duras siraaji dubbatisan amma silkiidhaa silkii dubbisuun gadi bahe akka siraaj dubbatisan maal jedhan sheeyni kuni dinaa dubartii kiristaana irratti hin gayaa maallaqa kiristaana darabuu hin danda'amaa jedhee harar biyya Itoophiyaa miti biyya Somaaliiti jedhee jedhanii kan kana fakkaatu salaatii lama jedhee propagandaa kana afuufatu. Ani dubbiin kun yaa waan bal'ateef akka nama musliimaa tokkos mootummaa keessa akka nama jiru namni kun immoo dubbiin kunis kan qabu nama naannoo keenyaaf irraa waan ta'eef namoota yaada kana qaban walitti qabee ture marii. Marsaa lamaaf dubbisee ture waamee Finfinnee jechuun biiroo kiyya waamee dubbisee ture. Mee Ahbash ka jettan kun maal inni mee himaa jedhee Yahudaa wajjin walii galee mallatii fi eegatii immoo gara bilbimatii ani namni muraasni itti daddabalamee jira. Ana fa'a baananii akkas godhanii
Islama berles berles tak jadi ni, nampi cakap ni dijadi jadi, kuni semua perkhidmatan kasih ter. Amat ni ke nu Yahuda uji wali berles istimewa uji, ni kitab Bakke Sheikh Abdullah Zinan imbakkan uji tanah kerajaan. Bebake Sheikh Abdullah itu berarti surau pasti ada di kajit bebake ini je. Bebake Sheikh Abdullah nalar nila majide itu berarti segala kita suara abdul wahab kita berrepaman berrepamita kita kita untuk pemindah ini. Namanya ni kerajaan. Apa yang itu gua umpamu di sini timu tapi namanya ni kerajaan. Doktor Jaidal Khadir Khajidaw Mata jara kana Warra Nuhahabi jenu Isan Nuhahabi niki jenu kana Mata isari Doktor Jaidal Sheikh Haji Ibrahim Mahmud Husayna Mahmud Husayna Atirus Toko Mahmud Husayna Mo Kabale jenu Namo Benjiran Jaman Unda Wajir Mayar Kitaba Kita Yodin Kitaba Kana Bintar Anuhahabi Yata Abbas Wajir Jaman Tidak, tidak. Ia adalah kita memiliki luki untuk dibundan ini, dibundan ini. Soba, kijab, kijab. So umat yang berjaya sudah, namun ada wanita wanita kijab. Inju, anak berat si malik sekali, isin jadi. Rabbi ke sembur, isal mal baca tadi tak tujuh. Nama jinri, nama kupu kupu isati, baby sibit ke nundan ini nama tu. Jadi dulu ni okey sekali tapi sedih, amit itu, am isal, akar wali menjadi jadi tadi. Karena ini tadi Rabbi Timalim itu tadi, Rabbi Timalim tergabung ini mula, mesti kita, kita ini sudah mesti gabung dalam ini. Apa sura tadi? Malim tadi tergabung. So, karena David stop ko YouTube, David nama pun stop ko YouTube, soba, soba ni biji je pun ada sesuatu amat. Jangan boleh dibuka ni, magara magara tak. Video nang buka ni. Zaman cak ada semua ber. Internet ini berona. Propaganda makan semua ber lepas semua ber makan kiri kau. Warakam nanti buka ni. Badia pun nampulah beri mereka. Salam nila majikan. Di nanti terbalik. Mutok, mutok ko, eh mutok ko jeda. Tak kujar nama. Nama kerajaan siapa nama tu? Dia pun dia pun keluarga ni, adik kami, abah siapa ni? Tak kujar nama. Kau kafir ni kami. Amu dia tu nama. Jangan bagai nama kita dapat ciri ciri orang. Namun mampu kujar nama tulis bacaan kita. Ikan kita. Assalamualaikum ebal. Waalaikumsalam. Mana eh sama jadi sama ikan. Benar ni. Lagi kami, lagi lah saudara mesti kerja. Astagfirullahaladzim. Lagi kami ada kita ini, kita jadi kena orang. Atukan aja nanti nama kabar. Istikazah jangan awak istikazah mana jangan kau. An. Harun danda, Karun danda. Jo kita berkawasan, wajib umumnya wajib rakyat bani amor pun. Wan wasati mal muat sendiri, ni wasati wan muatu apa kita bukan meja pun ada sih bukan koran juga dapat kita bukan. Wan meja bukan, jin anjir, janda mampu jarak anjir, salam kita anjir. Wan berubah sih bukan, karena rasa korminam kita belumnya bayar. Aci bayar kita hari tiada, balik jenuh semua. Badai suci kita. Rab
Akuwa kana kuna mbula kenoa ni karini. Amantaa kana akaku ababu rafta dewa tibiku. Kana mbujarisa. Amantii jene galgala. Kristina nukasu jine. Kristina kamna mbunyama kasu. Mutuma kana amantii hera mutuma sire kegemi kane tebol. Majire Kristina nama kasu. Mutuma kana motu ya hudawa jinka waligaku. Shabillahi ya mudalle walini waliti kufuju. Nama ya mudalle waliti kufumi. Nama anta na mota kena kana taratata wa lukana lemi. Nama natalata ama arambe. Nama frashi takara wagato zoro oma. Wagato zoro kufuju jira. Chiri. Wani barnoni harumu biyatari kufi. Habata kajiri. Habata. Soba. Bernon ni arom ni kalau tu ilmu awak habis ada org asal tu lalu org asal tu maksimum. Abba kan kita simpe, undi kena walau ini kosong kosong. Elu nak kene, tak kena kena tiket elu nak kene. Islam makan rumit, rujukan ini, amanah dah ini. Islam makan luar Muslim makan ini. Orang dari negeri ini, orang rakyat ini, kuliah ini, ilmu balasa hiyomen itu sangat tiada kerugian. Muka jalan sekarang, untuk kerja kita barang bebas untuk jadi kerja untuk usaha ini sendiri. Lain misalnya, kanan Islam masih kagum. Umat ini masih kanan kanan. Mana zaman tu dia umat ini. Jemaah itu muka balu, mungkin berbaru nama jemaah itu muka balu. Apa jemaah itu nyata? Jadi, kita tiada yang super umat yang rawus. Umat yang rawus, umat yang makan jeki. Isan jiran, jiran juga ada Islam mana jiran? Rasul tu kunjung. Rasul tu. Kenapa? Rasul abah pet aman tiupi aman udar dah. Nu Wari tuh itu injen, wari wahabiya itu injen mood. Atau mungkin kita zaman undang dah. Garu misalnya dia unsur kata, kita ni kanan mukjizat kita tidak ada. Amat yokan. Ada makan kanun rakun dia sini dua ni jira kerja tapi kiti masih istimam. Agar, agar. Namun tuh kita tuh kita tuh kita sih rasa umir kita mak. Nama balik. Jadi jira alur kita. Nama jawab. Ali Malika. Dapat biak apa? Masjidat kita si kerja sih, kalau pun dapat. Namun cukup lezi kerana sendiri. Lezi kerana sendiri siapa? Jiran tu kerana dapat tu ko ada mana kita? Istiad zaman ini, terkini apa yang namun tu? Terkini tak kini? Terkini dah na? Namun di lalai, lebih cepat terkini tu, terkini tu, terkini tu jangan kau bincang lepas terkini. Amno, ad zaman ini. Namun hal tak ini, namun tak ini sebujur jadi ada min. Abang hari nampak tadi, namun cakap nanti murah bayarmu. Nuna mana kepala makan harus murah bayar jadi. Cakap apa? Nuh, abang hari, gua nampak lese jum, hati nazar kebasian apa? Akadah istimewa tu kawa, akadah istimewa tu kawa. An badi kiyawan najib tariba nimbeku, badi tu koyu mukra nimbeku. Isya cinta abba kana ar abalai sumber baru. An kaya sini raba, sini kiyahade sun. Garu arti, yuar som jirati, yuar yom jirati, yuar biyom jirati nala lagi. Illal. Isti bukani mati dah kita ayat. Imam mati dah tu. Iba berumkan. Tiba pun nama dia tukar, gubuk yang nanti security kena, nama dia nanti nanti kena, gubuk yang nanti. Isa kau tu buat di bawah yang nanti masih ada, gubuk lah. Jadi sih nanti dia over bawah, jadi rasa tak security. Karena tak pun wahabiya, karena orang ter biro kiri kena, orang ter nanti pun obi kata saya, goda ni juga kan, ah, tu bagus. Adman kan.
Ahbash kejadi akanan di syakku. Ahbash itu, Ahbash itu. Nama dia Ahbash atau kujus. Ahbash karena orang orang abah orang tuan Ahbash berbom tuan itu orang rumah tanah jelas cukup tanis. Ahbash itu juga mandi akanan gora. Jadi propaganda politik itu. Ini tidak mungkin. Nama orang rumah tanah soal itu. Ada abah orang rumah mana bising tu berdua tu ada berdua. Yoromo kesatuan kunci. Yoromo kesatuan kerja. Apa mahu darah dunia sekarang ini? Darah tanah ini bertitah tu yuk. Jaza ini bertitah. Uami berusaha sihkan. Ini kawan lagi tadi. Kembali menjadi segelgar. Karena hak itu. Karena dulu ni negara tadi itu. One male ni le. Karena negara tadi itu. Karena umat ini orang umat Islam jadi karena hak Allah. Nubuat umat mirza mandi ke atas sini. Nama ni mana ni? Wah, apa dah tu nama ni? Eh, tu nama ni ada ni, ni eh tu. Malu. Jono ni siapa? Amma Kristana ni boleh kalah juga. Kristana boleh ingat bahagia. Ekat jimat aku kubur. Anak aku butuh kebun, nama kafir eh, beringgal, malu semua. Arshaba berkaitan dengan tiap kejadian yang terjadi di dunia ini berikan. Malah kata, undur sari, makan mati, toko-toko istati. Arshaba berkaitan wahabiya, irajen, abri digar, makan digar, alimah awal ada, budha dan kafir terani, taubat kejadian ini. Nama hati di Quran itu tertitul. Kan? Teroris, Al Qaeda. Karena macam, wanita pun akan, panji kan, karena mager ker, panji kita seni boria ada kan? Sufiyah itu kita dari ibu lalu orang tua pun makan, orang tua pun makan, makan, ada dah juga. Aku masih ada dia. Malu tu kami tadi harap kami ibu bapa maju. Aman tu kami kita di bawah selat itu bapa maju. Abang kita itu bapa maju. Robe itu bapa maju. Robe lemah itu. Maaf kemana tu? Cakap mana ni? Bapa maju. Biyunda itu bapa maju. Kini bapa nak tu usulah berpuluh cara umat orang mubara umat video cara ada. Kudokan. Mereka bangkar, mata jahit kerja semua bujurat terbayi, kotu, siapa sih sudah? Abang ke zaman? Abang ke tiap bulan? Berkata, muaya masih bersih sudah? Keruk kiciwa, majlis nak kastai, majlis nak kastai, majlis nak kena kawat juga. Aku cakap tak kena kita sakit ni je, cakap tak untuk mata kita sakit ni je, umat kita sakit ni je, lelaki kita sakit ni. Jukur korang tak cakap bina mereka menjadi, kalau cakap sama jisah mohim berpani, umat Muslim apa kabo? Karena ilat cakaran tiap sewa lagu tulah mereka kumpulasi ni, isat cakaran ni, nama apa kabo bina mereka ada file, berkabo mati bising tu bukan. Apa sih file tadi bimbo tu hari ini menjadi, arah ini kijibah tak kabiye balle, apa file kabo mohim berpani biye balle soal ni. Karena walaupun kita jujur, muka nanti nama ni na, nama ni na, kamu kusir, kamu kusir ini si, ini. Mutuman gaya tak kena. Mutuman agak sebenarnya walaupun ini kita jujur, siapa bilang ini akan muka ni berar, sebenarnya dia dia nak kerjus siapa bilang ini, dia merasa, jadi, kerjus itu yang moga lah moga saja. Anara kanabin, wan mukman Israel jenis waligalu biju. Israel way abang siswa tinggi yang suci. Amal ibu tanda koratkan. Mie Israel ini mau asal itu jadi na, anak sabar ini berarti kesan, nabi itu kujira kujira kerana kau jelas. Isi anak sabar ini berarti anak berkita Israel way ama mie ini dia jadi ni kawan. Mie ini dia jadi na, an nabi cikuni asal itu kata.
अमेरिका आज गए थे वापसी वही लेक्चर ही वही कितने देवा सोमाली तो कुने आज कभी चिया दूर जाए तो नहीं चलता ना किताब वही बने थे किताब बने तक के तक भी नवा के चिया दूर जाए क्या ना दूर जाए कि तेरे ऊपर ही في عبد الله الهرى يجيلك كبير